Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Suruhanjaya Pilihan Raya Malaysia SPR telah menerima pemakluman rasmi daripada Datuk Seri Amar Diraja, Datuk Muhammad Amar bin Abdullah, Speaker Dewan Negeri Kelantan, berhubung dengan kekosongan luar jangka kerusi Dewan Negeri N43 Negeri Kelantan. Sehubungan itu, SPR telah mengadakan mesyuarat khas pada hari ini dan memutuskan satu pilihan raya kecil Dewan Negeri N43 Negeri Kelantan hendaklah diadakan bagi mengisi kekosongan kerusi tersebut. Urusan permohonan semua kategori undi pos luar negara dan dalam negara bagi PRK Dewan Negeri N43 Negeri Kelantan dibuka bermula hari ini 28 Jun 2024, manakala tarikh tutup permohonan adalah seperti berikut. Pertama, 1A, petugas pilihan raya ahli pegawai SPR, anggota polis dan petugas media pada 30 Julai 2024. Yang kedua, kategori 1B, warga negara Malaysia yang berada di luar negara, tarikh tutup pada 23 Julai 2024. Dan kategori ketiga, 1C, agensi dan organisasi, tarikh tutup adalah pada 23 Julai 2024. Bagi menjalankan proses PRK Dewan Negeri N43 Negeri Kelantan, SPR telah melantik seorang pegawai pengurus pilihan raya dibantu oleh 3 orang penolong pegawai pengurus. Manakala bagi tujuan memantau aktiviti kempen pilihan raya sepanjang tempoh rasmi berkempen, SPR akan menubuhkan 2 pasukan penguat kuasa kempen pilihan raya yang turut dianggotai oleh wakil-wakil daripada pihak Polis Diraja Malaysia, pihak berkuasa tempatan dan wakil-wakil calon yang bertanding. Daftar pemilih pilihan raya yang akan digunakan untuk PRK Dewan Negeri N43 Negeri Kelantan adalah daftar pemilih terkini sehingga daftar pemilih tambahan bulan April 2024 yang dikemaskini sehingga 18 Jun 2024. Daftar pemilih pilihan raya bagi PRK Dewan Negeri N43 Negeri Kelantan ini mengandungi seramai 20,259 orang pemilih. PRK Dewan Negeri N43 Negeri Kelantan memerlukan peruntukan sebanyak RM1.6 juta. Tarikh-tarikh penting bagi PRK Dewan Negeri N43 Negeri Kelantan. Bagi maksud menjalankan PRK Dewan Negeri Dewan Undangan N20 Sungai Batu N43 Negeri Kelantan, SPR telah menetapkan tarikh-tarikh penting seperti berikut. Tarikh RIT 28 Jun 2024, hari penamaan calon 3 Ogos 2024, hari undi awal pada 13 Ogos 2024 dan hari mengundi adalah pada 17 Ogos 2024. Sekian, terima kasih.